Saya nak tekankan pada tuan-tuan. Okey, sementara kita sebut kalimah fasuqan kan. Fasuqan li ashabis sa'ir, penyesalan bagi penghuni-penghuni neraka ni tuan-tuan, Allah sebut ada 5 penyesalan mereka. Sebenarnya banyak lagi lah, tapi saya dapat kumpul 5 lah yang saya sempat. Ada 5 penyesalan bila mana manusia duduk di hari mahsyar. Disebutkan dalam Quran. Ada 5 penyesalan. Pertama, kalau tuan-tuan boleh catat ni. Kita tengok sama-sama tuan-tuan dia punya dalil dia. Yang pertama, tuan-tuan tengok surah Fatir, surah yang ke-35 ayat 37. Surah yang ke-35 ayat 37. Surah Fatir. Okey. Saya sebut tadi ada 5 penyesalan bagi mereka yang bila mana manusia dia sampai hari mahsyar. Allah dah rakam dalam Quran dah. Pertama, Allah kata dalam surah Fatir ayat surah 35 surah ayat 37. Kata Allah, "Wahum yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna." Tuan-tuan perhatikan Wahum yastarikhun, dan mereka berteriak dalam neraka. Okey. Tuan-tuan perhatikan yattarikhuna fiha. Wahum yattarihu tu teriak, menjerit. Fiha tu apa? Dalam neraka. Mereka akan jerit dalam neraka. Penghuni neraka akan sebut dalam neraka ni, Rabbana, wahai Tuhan kami, akhrijna, keluarkan kami daripada neraka ni, na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal, untuk kami beramal soleh yang mana kami tak yang tak sama dengan apa yang telah kami kerjakan dahulu dekat dunia. Kemudian, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi ma tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuku fama lizzalimin min nasir. Dan apakah kami tidak memanjangkan umur kamu dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang yang mahu berfikir, dan apakah tidak datang kepada kamu pemberi peringatan iaitu Rasul, maka rasakanlah azab kami, dan tidak ada orang-orang yang zalim seorang penolong pun bagi mereka. Tuan-tuan perhatikan penyesalan yang pertama yang Allah Ta'ala rakamkan adalah penghuni neraka nak lakukan apa? Na'mal salihah, amal soleh. Kita tak sampai lagi tuan-tuan, tapi Allah dah cerita dah. Jadi sementara ada lagi masa, ada lagi waktu, ada lagi umur ni tuan-tuan, buatlah sebanyak mungkin amal soleh. Buat sebanyak mungkin amal soleh. Apa yang kita mampu. Kita jangan bandingkan kita dengan orang lain. Ada orang dia mampu beribadah lama, ada orang mampu berpuasa, ada orang mampu mengajar, ada orang mampu belajar. Kita gunakan apa yang kita ada untuk melakukan amal soleh. Tunjukkan akhlak yang baik di dalam syarikat kita, dalam pekerjaan kita, depan sahabat-sahabat kita, supaya menjadi imej baik kepada agama kita. Itu pun dah dikira amal soleh. Nabi pun sebut kepada kita tuan-tuan, mengambil mengalihkan satu halangan di jalan raya, itu pun adalah sedekah, amal soleh. Kita maniskan wajah kita di hadapan sahabat kita pun adalah amal soleh. Dekat akhirat nanti, kita tak sangka, manalah tahu tentang amalan itu yang memaniskan muka depan sahabat itu adalah amal soleh yang akan memberatkan timbangan. Kita pun rasa, ya Allah, kalau aku tahulah semua orang yang aku jumpa aku akan senyum. Kita akan rasa penyesalan yang sangat-sangat sesal. Sebab semuanya adalah amal soleh. Sebab itu Allah kata, mereka penghuni neraka akan jerit dalam neraka, minta Allah keluarkan untuk mereka na'mal salihah, untuk beramal soleh. Ghairal ladzi kunna na'mal, yang mana mereka tak pernah buat sebelum tu. Dekat dunia tak pernah buat, mereka nak buat sekarang, tapi minta Allah keluarkan. Tapi Allah kata, aku tak akan keluarkan, sebab dah cukup dah aku panjangkan umur, aku dah beri akal, suruh kamu berfikir. Okey, ini ingatan bersama untuk kita. Itu pertama tuan-tuan. Yang kedua tuan-tuan tengok surah Ibrahim, surah yang ke-14 ayat 44. Surah Ibrahim, surah yang ke-14 ayat 44. Surah 14 ayat 44. Okay, surah Ibrahim. Allah kata apa? Kata Allah Ta'ala, wa anzirin nas yawma ya'tihimul azab
Dan berikanlah peringatan kepada manusia terhadap hari yang ada pada waktu itu azab kepada mereka. Mana sampai dah azab, hari azab, hari mahsyar nanti. Beri peringatan pada manusia yang berada dekat dunia. Fayaqulul ladzina zalamu Rabbana akhirna ila ajalin qarib. Ya Tuhan kami, berilah tangguh kepada kami untuk dikembalikan ke dunia walaupun waktu yang pendek, waktu yang sedikit. Da'watak wa nattabi'ir rusul. Nescaya kami akan mematuhi seruan Engkau dan kami akan mengikuti para rasul. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Bukankah kamu telah bersumpah dahulu di dunia bahawa sekali-kali kamu tidak akan binasa di hari akhirat. Yang ini ucapan orang kafir. Di dunia dicabar, kita tak akan matilah dekat akhirat, takkan ada apa-apalah. Dia bersumpah dekat dunia. Allah kata apa? Ucapan dia dekat hari akhirat masuk dalam neraka nanti, dia minta Allah tangguhkan sedikit masa, bagi masa sikit untuk dikembali dekat dunia. Semata-mata apa? Pertama, taat perintah Allah. Kedua, nak ikut Rasul. Hari ni tuan-tuan, orang tak nak ikut Rasul. Ni outdated lah. Ini apa lagi? Macam-macam ucapan-ucapan yang kita dengar. Kenapa pakai tudung? Kan tudung ni orang dulu je pakai. Contohlah, saya pun tak tahu orang dulu ke pakai tudung. Orang dulu pun tak pakai tudung kan? Kan orang dulu pun tak pakai tudung. Kenapa pakai niqab? Ini zaman dulu mungkin di negara Arab sebab abuk-abuk ke, kalau contoh dia kata macam tu kan. Jadi kita pun tak pakai niqab. Okey, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Ni ucapan mereka yang dah dikenakan azab. Mereka nak kembali dekat dunia untuk taat perintah Allah dan nak ikut Rasul. Sedangkan dahulu kata Allah, dekat dunia dia sendiri yang bersumpah kata dia tak akan ikut Rasul dan dia tak akan binasa sama sekali dekat hari akhirat. Tapi mereka inilah yang akan sebut di hadapan Allah nak ikut perintah Allah dan nak ikut Rasul. Jadi tuan-tuan, dah 2 poin dah kita dapat. Pertama, banyak-banyak beramal soleh. Sebab penyesalan mereka di hari akhirat adalah mereka nak kembali beramal soleh. Sebab itu selalu kita fikir diri kita tuan-tuan. Malas sikit kita nak beribadah, kita tanya pada diri kita, berapa ramai penghuni-penghuni kubur yang sedang menyesal hari ini tak mencukupkan amal solehnya dekat dunia. Sedangkan kita masih lagi bergembira meninggalkan amal soleh kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Punya ramai jutaan penghuni kubur dah menyesal dah. Kenapa saya tak buat sekian amalan? Kenapa saya tak buat sekian amalan? Jadi sekarang ni kita kena gandakan amal soleh kita. Kedua, kita taat perintah Allah dan juga kita kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kalau tuan-tuan tengok yang sekarang tengah trend ni, ibu apa nama? Ibu yatim. Kan isunya sekarang. Mengatakan ajaran agama hari ini adalah ajaran agama yang salah. Okey. Dengan dia kata apa? Ilaha, ilara, ilama, macam-macam lah. Demi itu bersumpah dengan Tuhan langit lah, Tuhan bintang, Tuhan bulan lah, aku Melayu lah. Macam-macam kita tengok tuan-tuan. Mereka bahkan sampai tahap mengatakan ucapan la ilaha illallah tu adalah ucapan yang tak tepat keimanannya kepada Allah yang satu tu. Okay, macam-macam. Sebab menafikan apa yang pada Allah, menafikan apa yang diajarkan oleh Nabi SAW. Allah dah sebut dah, di hari akhirat nanti mereka ni lah yang akan menyesal dan akan kata kami nak ikut kata Allah Ta'ala dan kami akan ikut Nabi SAW. Tapi penyesalan yang terlambat dah. Jadi sekarang tuan-tuan tak payah nak fikir panjang, mudah saja bertindak secara cerdik adalah ikut sahaja apa yang diajarkan oleh Allah dan juga Rasulnya. Follow saja. Okey? Baik, yang ketiga. Yang ketiga tuan-tuan tengok surah Asy-Syu'ara. Penyesalan yang ketiga, surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26. Ayat 102. Surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26, ayat 102. Penyesalan pertama kerana tak beramal soleh. Penyesalan yang kedua sebab tak ikut para rasul. Penyesalan yang ketiga, surah Syu'ara, falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin, maka sekiranya kita dapat kembali sekali lagi ke dunia, nescaya kami akan menjadi orang yang beriman. Penyesalan yang ketiga adalah penyesalan nak jadi orang mukmin rupanya tuan-tuan. Dekat dunia dia gelakkan kita jadi orang mukmin,
tak apa-apalah fashion dia. Awak tak pakai tudung lah. Kalau tak pakai tudung macam-macam fashion boleh buat. Rambut boleh color, boleh blonde, boleh itu, boleh ini. Baju macam tu. Kalau berniaga tu, kita boleh berniaga itu, berniaga ini. Kalau kamu jadi orang mukmin tak boleh berniaga. Ada yang halal, ada yang haram, macam-macam. Kan? Tapi penyesalan mereka dekat hari akhirat, mereka nak balik dunia nak jadi orang mukmin. Okay? Ini penyesalan yang ketiga. Kita yang dah berada dalam tiga-tiga keadaan ni tuan-tuan, bersyukur dan gandakan lagi. Okay? Nak kata beramal soleh, kita dah jadi orang yang hari-hari beramal soleh. Tapi gandakan lagi, ikhlaskan lagi. Kita orang yang sedang mengikuti Rasul, tapi ikutlah sebenar-benar ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, kita dah jadi orang mukmin, gandakan lagi keimanan kita kepada Allah dan juga Rasulnya. Okey, yang keempat. Penyesalan yang keempat. Tengok pada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Penyesalan yang keempat, surah yang ke-6, ayat 27. Okey, surah yang ke-6, ayat 27, surah Al-An'am. Baik, Allah kata, walau tara idh wukifu 'alan nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadziba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Dan jika kamu Nabi Muhammad melihat ketika mereka dihadapkan ke neraka, lalu mereka akan berkata, ni orang-orang yang masuk neraka ni, dia akan kata apa? Ya laitana, alangkah baiknya lah, nuraddu wala nukadzib, kami ni dikembalikan ke dunia dan kami tidak mendustakan ayat-ayat Tuhan kami, iaitu ayat-ayat Al-Quran. Rabbina wa nakuna minal mu'minin, bi ayati Rabbina wa nakuna minal mu'minin, dan serta kami akan menjadi orang-orang yang beriman kepada Allahnya. Tuan-tuan perhatikan dekat sini tuan-tuan, Allah sebut yang mana orang-orang kafir nanti ataupun orang-orang yang mendustakan Allah Ta'ala, dia minta kembali dekat dunia. Pertama, untuk mereka beramal soleh. Pertama adalah untuk tidak mendustakan ayat-ayat Allah Ta'ala. Dan yang kedua, nak menjadi orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Dekat dunia tuan-tuan, maksud mendustakan ayat-ayat Allah ni, iaitu menafikan hukum hakam Allah. Allah Ta'ala dah gariskan dah undang-undangnya, hukum hakamnya, syariatnya, apa yang halal, apa yang haram, apa yang makruh. Tak nak ikut. Sebab kata apa? Yang ini semua benda yang tak sesuai dengan zaman kita. Yang ini kita tak boleh nak bincang. Macam-macam tuan-tuan alasan-alasannya. Hari akhirat, mereka minta nak kembali dekat dunia dengan apa? Dengan alasan, kalaulah kami kembali dekat dunia, kami takkan sama sekali mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau boleh nak follow terus apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kami. Tapi penyesalan itu adalah penyesalan yang dah terlambat. Okey. Tuan-tuan perhatikan pada ayat 27 surah Al-An'am ini, Allah Ta'ala ada sebut kalimah ya laitana. Kalimah laita dekat situ tuan-tuan, itu adalah kalimah yang menunjukkan sesuatu yang mustahil untuk dicapai. Nak kata dekat sini, kalimah yang laita ni adalah ucapan bagi penghuni neraka kan, di hari akhirat, nak minta kembali dekat dunia. Tapi dia kata laita. Seolah-olahnya Allah nak kata apa? Dia kata, ya Allah, alangkah baiknya lah kalau kami kembali dekat dunia. Allah kata, seolah-olah Allah jawab, tak ada peluang untuk kamu kembali dekat dunia. Setelah kamu mati, masuk alam barzah dan alam akhirat, tidak ada peluang untuk kembali ke alam dunia. Tidak ada. Jadi, mana-mana kefahaman kita, kepercayaan kita dahulu, orang yang mati akan kembali ke dunia, untuk itulah, untuk ini, itu adalah kefahaman yang salah, yang terkeluar daripada ajaran Nabi SAW. Meninggal malam petang tadi, malam sekarang dia pergi menumis pula kat dapur kan. Ini kepercayaan kita lah. Ini tak, ini adalah kepercayaan ataupun kefahaman yang salah. Sebab yang disebutkan di sini Allah gunakan kalimah ya laita. Laita tu adalah satu impian yang mustahil untuk dicapai. Okey, yang takkan sama sekali akan dimakbulkan oleh Allah Taala. Okey, itu yang keempat. Mereka nak beriman dengan ayat-ayat Allah Taala, nak follow apa yang Allah Taala perintahkan. Yang kelima,
Okey, yang kelima, Allah Ta'ala sebut penyesalan di hari akhirat nanti. Surah Az-Zumar, surah yang ke-39, ayat 58. Surah Az-Zumar, surah yang ke-39, ayat 58. Allah kata, "Au taqula hina taral azab law anna li karratan fa akuna minal muhsinin." Supaya jangan ada yang berkata ketika dia melihat azab. Allah Ta'ala pesan itu dan "Au taqula hina taral azab." Supaya jangan ada yang akan berkata ucapan ini ketika mereka dah lihat azab. "Law anna li karratan fa akuna minal muhsinin." Kalaulah sekiranya aku dapat kembali ke dunia, nescaya aku akan termasuk orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang baik. Dalam kehidupan dia buat benda-benda baik je, tak nak buat benda-benda jahat. Allah kata jangan sampai disebut ucapan ini nanti bila dah melihat azab Allah Subhanahu wa taala. Ini 5 penyesalan yang Allah dah rakamkan ucapan-ucapan mereka yang sesal di hari akhirat nanti. Mudah-mudahan tuan-tuan, 5 perkara ni kita tak buat ketika kita di dunia dan kita tak akan ucap masa kita berada di hari mahsyar kelak nanti. Okey, ini kita sama-sama tuan-tuan ingatlah. Tuan-tuan kalau boleh catat, tuan-tuan tulis, tuan-tuan print cantik-cantik, tuan-tuan tampal di ruang-ruang yang tuan-tuan boleh lihat. Kita ada ruang solat kita dalam rumah, tuan-tuan tampal. Mudah-mudahan kita jaga amal soleh kita, ikut Rasul kita, jadi orang yang benar-benar beriman, kita tak akan dustakan ayat-ayat Allah, dan kita jadi orang-orang yang muhsinin dalam kehidupan ni. Semua orang kita buat baik. Orang buat jahat macam mana pun pada kita, tetap kita balas dengan perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang baik. Okey? Baik, mudah-mudahan kita tak menjadi fasuhqan li ashabis sa'ir, kebinasaan bagi penghuni-penghuni neraka as-sa'ir, pada ayat yang ke-11 surah Al-Mulk itu. Sebab kalimah suhqan tu juga bukan sekadar binasa, tetapi dihalau, dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Okey, baik tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, kita masuk pada ayat yang ke-12. Cerita tentang azab selesai dah. Okey, cerita tentang